Lebih 40,000 pekerja asing yang bekerja di Melaka akan menerima suntikan vaksin secara percuma pada fasa kedua bermula Mei ini. Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Sulaiman Mat Ali berkata, kesemua mereka dikenal pasti daripada pelbagai sektor industri di negeri berkenaan. Yang itu nanti kita lihat kepada Jabatan Tenaga Buruh, Jabatan Tenaga Kerja untuk makluman. Tetapi semua ini mereka akan diberikan dengan secara percuma. Kalau hari ini kita ada 80,000 ataupun 40,000 pekerja yang rekod ada 40 lebih, semua itu akan diberikan secara percuma. Termasuk 600,000 tu. Termasuk semua. Menurut Datuk Seri Sulaiman, pekerja asing terbabit akan diberi suntikan vaksin menerusi lebih 400,000 dos yang akan diterima pada fasa kedua nanti. Pada masa sama, beliau turut memaklumkan setakat ini bekalan vaksin yang diperoleh daripada kerajaan pusat mencukupi. Terdahulu, beliau mengadakan lawatan ke beberapa lokasi pelancongan sekitar Bandar Hilir dan menyampaikan sumbangan kepada 308 penarik beca pelancong.